Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu kedua Januari 2015 ini. Minggu ini, dunia teknologi meriah dengan acara Consumer Electronics Show CES yang berlangsung di Las Vegas, Amerika Syarikat. Antaranya, pihak Intel telah memperlihatkan chip Curie yang merupakan modul perkomputeran sebesar saiz butang baju. Ia menyertakan chip quark, sensor untuk memantau kecergasan dan juga sokongan Bluetooth LE yang ditujukan untuk peranti boleh pakai. Selain daripada itu, mereka juga hadir dengan Intel Compute Stick yang merupakan komputer berasaskan Intel Atom dalam bentuk dongle berasaskan HDMI. Bersempena dengan CES 2015, pihak Nvidia turut hadir dengan chip pemprosesan muda alih terbaru Nvidia Tegra X1 yang membawakan chip berasaskan 8 teras 64-bit ARM dan membawakan GPU Maxwell 256 teras padanya. Ia dikatakan membawa kuasa pemprosesan 2 kali ganda lebih pantas berbanding chip Tegra K1 sebelum ini, disamping berkuasa untuk menjalankan aplikasi desktop dan juga permainan. Acara CES 2015 turut meriah dengan lambakan peranti-peranti baru, antaranya LG G Flex 2 yang membawakan rekaan skrin melengkung sebesar 5.5 inci. Peranti ini membawakan chip pemprosesan Snapdragon 810 64-bit, memori 2GB RAM, kamera 13MP dengan laser autofocus, sokongan 4G LTE dan sistem operasi Android 5.0 Lollipop. Ia turut membawakan fungsi pengecasan pantas yang mampu mengecas bateri sehingga 50% dalam kurang 40 minit selain menambah baik fungsi self-healing daripada kesan calar dalam masa 10 saat. Pihak ASUS turut muncul pada acara ini dengan memperkenalkan ASUS ZenFone 2 yang merupakan telefon pintar pertama dengan memori 4GB RAM. Ia membawakan skrin bersaiz 5.5 inci, chip Intel Atom 64-bit, pilihan memori 2GB atau 4GB RAM, kamera 13MP, sokongan LTE dan dijual bermula $199. Selain ZenFone 2, mereka turut tampil dengan ASUS ZenFone Zoom yang menawarkan sokongan zoom optical serta autofocus laser yang ditawarkan pada harga $399 bermula suku kedua tahun ini. Selain telefon pintar, mereka juga hadir dengan siri ASUS Transformer Book Qi yang membawakan peranti hybrid 2 dalam 1 menerusi Qi Book T300, Qibook T100 dan model asas Qibook T90. Pihak HTC pada acara CES 2015 telah melancarkan Desire 826 yang hadir dengan Android 5.0 Lollipop secara terbina dan kamera hadapan ultrapixel. Peranti yang membawakan rekaan seperti Desire I sebelum ini hadir dengan skrin 5.5 inci, chip Snapdragon 615 64-bit, kamera 13MP dan sokongan LTE. Selain peranti kelas pertengahan, mereka juga tampil dengan peranti berspesifikasi rendah menerusi Desire 320 yang didatangkan dengan skrin 4.5 inci, chip pemprosesan 4 teras, memori 1GB RAM dan kamera 5MP. Pihak Lenovo pula telah memperkenalkan Lenovo P90 pada acara CES kali ini yang membawakan skrin bersaiz 5.5 inci, chip Intel 64-bit dan bateri sebesar 4000mAh. Selain P90, mereka juga hadir dengan Vibe X2 Pro yang didatangkan dengan skrin 5.3 inci, chip Snapdragon 615 64-bit dan kamera 13MP untuk bahagian hadapan dan belakang. Bersama-sama acara ini, mereka turut hadir dengan Vibe Band VB10 yang merupakan gelang tangan pintar yang mana turut berfungsi sebagai jam tangan pintar. Bagi yang gemar melakukan selfie, mereka juga tampil dengan Vibe Extension Selfie Flash yang merupakan lampu flash untuk rakaman selfie pada peranti berasaskan Android. Acer pula dilihat telah mengumumkan telefon pintar Liquid Jade S pada acara CES ini yang membawakan chip 64-bit daripada MediaTek dan kamera 13MP dengan sokongan aperture f1.8. Selain Jade S, Liquid Z410 turut diperkenalkan yang hadir dengan sokongan 4G LTE, chip pemprosesan 64-bit, sokongan audio DTS dan bateri yang tahan lama. Mereka juga turut tidak ketinggalan dalam memperkenalkan projektor pertama dengan sokongan Chromecast terbina menerusi Acer H7550ST dalam memudahkan penyiaran kandungan tanpa sebarang penggunaan wayar. Selain daripada itu, mereka juga tampil dengan komputer Reaper Aspire V17 Metro dengan Intel RealSense 3D dan beberapa komputer Reaper lain termasuk Aspire R13, Aspire
S3 dan Aspire Switch 12 dengan Intel Core generasi kelima. Pihak Dell pada acara CES kali ini telah mengemaskini komputer riba berasaskan permainan iaitu Alienware 15 dan 17 yang kini membawakan rekaan yang lebih nipis. Mereka juga hadir dengan Dell XPS 13 yang merupakan komputer riba dengan skrin 13 inci paling kecil dan mempunyai masa bertahan bateri sehingga 15 jam. Selain daripada komputer riba, pihak Dell turut melancarkan tablet Dell Venue 8 7000 yang didatangkan dengan sokongan Intel RealSense Snapshot Depth Camera dan rekaan peranti senipis 6mm. Salah satu peranti yang mencuri perhatian di CES kali ini adalah skrin realiti maya daripada HP yang dinamakan sebagai HP ZR Virtual Reality Display. Skrin yang membawakan skrin bersaiz 23.6 inci ini menawarkan sokongan True Holographic Viewing yang membolehkan pengguna berinteraksi dengan rekaan animasi 3D dalam masa nyata. Mereka juga dilihat hadir dengan HP 3 Mini iaitu komputer mini berasaskan Windows dan Intel Celeron yang dijual pada harga $180. Selain daripada komputer dan peranti muda alih baru, acara CES turut meriah dengan arena televisyen pintar. Beberapa pengeluar telah hadir dengan produk televisyen pintar mereka antaranya Panasonic yang tampil dengan televisyen 4K yang menggunakan sistem operasi Firefox OS. Sony pula telah memperkenalkan siri televisyen Bravia 4K baru yang dikuasakan dengan Android TV di samping hadir dengan kebolehan memainkan permainan PlayStation 4 melalui sokongan PlayStation Now. Samsung pada acara CES ini turut tidak ketinggalan dalam memperkenalkan televisyen pintar dengan paparan SUHD yang membawakan paparan warna yang lebih terang selain dikuasakan dengan sistem operasi Tizen. Selain televisyen, mereka juga hadir dengan Samsung Portable SSD T1 yang merupakan pemacu SSD muda alih yang hanya sebesar saiz kad kredit. Ia membawakan kadar bacaan 450 MB per saat dan ditawarkan pada harga bermula $180 dalam bentuk pilihan storan 250 GB, 500 GB dan 1 TB. Pihak Razer pula telah menggunakan acara CES kali ini dengan memperkenalkan Razer Forge TV yang merupakan permainan konsol berasaskan Android di samping hadir dengan kebolehan untuk stream permainan dari PC. Konsol permainan ini dilengkapi dengan chip Snapdragon 805, enjin grafik Adreno 420 GPU, ruangan storan terbina 16GB, memori 2GB RAM dan ditawarkan pada harga $99.99. Selain konsol permainan, Razer juga turut menyertai arena realiti maya dengan memperkenalkan open source virtual reality iaitu sebuah platform yang memudahkan para pembangun aplikasi maupun permainan membangunkan kandungan untuknya. Beberapa peranti menarik turut diperlihatkan pada acara CES kali ini antaranya telefon daripada Energizer yang memfokuskan ketahanan bateri dan binaan berasaskan getah yang tahan lasak. Kodak yang sinonim dengan dunia pengimejan turut memperkenalkan peranti mereka melalui Instamatic 5 yang membawakan kemudahan untuk mengakses dan menggunakan perkhidmatan daripada Kodak. Satu lagi peranti menarik adalah projektor mini ZTE S Pro 2 yang hadir dengan skrin sentuh serta lengkap dengan akses Google Play dan sokongan Wi-Fi hotspot. Di luar acara CES 2015, pihak Xiaomi telah memperkenalkan Redmi 2 yang merupakan kemaskini terkini bagi Redmi 1S sebelum ini. Ia membawakan skrin bersaiz 4.7 inci, chip pemprosesan Snapdragon 415 64 bit, memori 1GB, kamera 8MP, sokongan Dual SIM 4G LTE dan bakal dijual sekitar harga RM400. Selain itu, pihak Xiaomi juga telah berkongsi maklumat yang mana mereka telah menjual lebih 61 juta telefon pintar sepanjang 2014 sekaligus memperlihatkan peningkatan sehingga 227% pada tahun lepas. Pihak Microsoft pula minggu ini telah memperkenalkan Nokia 215 yang merupakan telefon asas dengan sokongan internet pada harga serendah $29. Ia menawarkan masa bertahan bateri sehingga 29 hari untuk satu SIM dan 21 hari versi Dual SIM di samping membawakan sokongan MP3 dan radio FM terbina. Selain telefon, mereka juga bakal hadir dengan pelayar web Spartan untuk Windows 10 yang bakal membawakan antara muka baru serta integrasi kawalan suara melalui Cortana. Bagi yang menggunakan tablet Android, mereka juga telah menawarkan Microsoft Office, Word, Excel dan PowerPoint kepada semua pengguna yang kini boleh dimuat turun secara percuma melalui Play Store dalam bentuk beta. Minggu ini turut memperlihatkan inovasi baru apabila syarikat Toshiba memperkenalkan kad memori SD dengan sokongan NFC secara terbina. Melaluinya, ia membolehkan pengguna memindahkan gambar daripada peranti terus ke komputer atau telefon dengan mudah tanpa perlu mengeluarkan kad memori berkenaan. Ura-ura pengambil alihan jenama PAM sebelum ini akhirnya terjawab apabila pihak TCL Communication
iaitu syarikat di sebalik Alcatel One Touch telah mengesahkannya pada minggu ini. Di Malaysia pula, pihak Samsung telah melancarkan siri Galaxy A yang membawakan rekaan berasaskan logam dan kamera hadapan 5MP untuk fungsi selfie. Galaxy A3 yang merupakan peranti asas bagi siri ini membawakan skrin bersaiz 4.5 inci, chip pemprosesan 4 teras, memori 1.5GB RAM, kamera 8MP dan dijual pada harga RM899. Manakala Galaxy A5 yang merupakan peranti kelas pertengahan pula hadir dengan skrin 5 inci, chip pemprosesan 4 teras, memori 2GB, kamera 13MP dan ditawarkan pada harga RM1,199. Sementara itu, Galaxy A7 yang membawakan peranti kelas atasan untuk siri ini bakal tiba untuk pasaran tempatan pada Februari kelak dengan jangkaan harga sekitar RM1,499. Bagi yang menggunakan Samsung Galaxy S5, kemaskini Android 5.0 Lollipop telah sedia dimuat turun bermula minggu ini melalui kemaskini Over the Air atau melalui aplikasi KISS di PC. Sebelum menutup tirai mingguan Amaz minggu ini, perkhidmatan penstriman filem tempatan iaitu MyFilm telah dilancarkan secara rasmi. Perkhidmatan ini menawarkan pengguna menonton satu filem secara percuma pada waktu terhad. Bagi anda yang menggunakan aplikasi Telegram, aplikasi ini telah hadir dengan sokongan penghantaran stiker dalam menceriakan lagi perbualan bersama rakan-rakan anda. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai berita lanjut dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!